Yo. Nasi goreng biasa, so? Nasi goreng biasa? Ah, boleh. Hamari. Mula-mula untuk nasi goreng biasa ni, abu ada satu skup, satu makuk nasi. Mula-mula perasa dia, abu perasa lalu dalam ni. Separuh sudu garis. Sedikit MSG daripada adabi. Lepas tu, sedikit chicken stock. Lepas tu, sedikit gula dia. Kalau tak bergula, awak tidak terlalu lantang untuk saya. Lepas tu, kita bubuh sos tirai dalam satu sudu makan. Lepas tu, kita bubuh sos cili dalam satu sudu makan juga. Lepas tu, kicap godol mountain. Satu, dua. Lepas tu, kicap sotong. Kicap sotong ni satu, dua juga lah. Lepas tu, abang akan bubuh sedikit kicap pekat lah. Kicap pekat jaling dah abang guna. Okay. Okey, itu saja perasa dia. Kemudian tips untuk kita goreng nasi goreng tak simen melekat ni, kita kena panas ke kuali ni betul-betul panas dulu deh. Kita kena panas tu biar bagi rata deh. Supaya kita goreng nasi kejap lagi dia tak akan melekat lah. Kemudian abang boleh ke masuk ke minyak sikit. Kemudian abang boleh ke tumis lauk dulu. Lauk ni abang boleh tumis dulu. Lagi ni abang guna udang dengan sotong ni. Abang guna air dengan sotong. Kita tumis dulu lauk ni. Okay, apabila lauk masuk ni, kita buang sikit minyak. Kita tinggal sedikit minyak saja. Kemudian buat ke ketuk dua ulah bawang putih. Lepas sedikit bawang merah. Okey, lepas tu habis buat ambil itu pun acak pua badannya. Okey. Kita tumis kejap sehingga dia naik bau. Okey. Kemudian abang akan bubuh sedikit cili bubur ni. Kita tumis cili bubur. Okey. Kemudian abang akan pecah ke satu biji telur. Ya. Okey. Pecah satu biji telur ni. Kita pucat gitu. Kemudian abang akan masukkan nasi abang perasa tadi. Kita acak puak buah dia tu. Lepas tu kita kacar. Okey, okey, kemudian abang akan masuk sayur dia. Ada lada merah, lada hijau, kubis, lobok dengan carrot eh. Kita acak puak buah ni. Tu kita pun kacar dia balik. Wah katak sat lala je. Kalau tak katak tak sedap. Wah katak sat lala sat kita tu. Okey. So, pokoknya nasi goreng biasa kita siap. Baik, kita pun acak puak bahala ni. Nasi goreng biasa. Okey, so alhamdulillah geng. Nasi goreng biasa kita siap dah. So, siapa-siapa nak buat resipi macam nasi goreng biasa, boleh tiru resipi abang ni lah. InsyaAllah, Allah yang bagi sedap.